Namaku Aisyah. Pada usia 27 tahun, setelah bertahun-tahun bekerja di klinik pergigian yang penuh dengan senyuman yang dirapikan dan akar gigi yang dirawat, aku berjaya mengumpul cukup uang untuk membeli sebuah rumah kecil di pinggir Bukit Fraser, sebuah kawasan yang sejuk dan damai di Pahang. Rumah kayu itu sederhana, dengan papan-papan lama yang berderit halus bila angin gunung menyusup turun ke lembah. Tidak besar pun, sebuah laman dengan 2 pokok jambu batu, beberapa pokok pine yang mengelilingi, dan laluan sempit menuju ke sebuah perigi lama yang sudah berlumut. Tapi itu milikku. Aku selalu impikan tempat macam ni. Pagi-pagi burung berkicau ganti bunyi hon kereta, bau tanah basah selepas hujan lebih segar dari bau antiseptik klinik. Ibuku dan ayahku datang setiap hujung minggu, membawa kuih bakar panas dan berita dari Temerloh. Kakakku, Lina, selalu muncul dengan selendang berwarna-warni dan senyuman lebar, sibuk mengemas taman depan walaupun tak pandai bezakan bunga kemuning dengan pokok bunga raya, tapi semangatnya cukup untuk menggantikan apa yang kurang. Tapi kerja di klinik seret aku kembali ke kota. Antara pesakit dan kecemasan, aku tak sempat jaga apa yang paling aku cintai di rumah itu, kebun sayur yang tinggal jadi lakaran dalam buku nota tebalku. Ayam-ayam cuma wujud dalam imajinasi, laluan buah-buahan pun hanya beberapa lakaran impian dengan pokok epal dan jambu batu. Suatu Sabtu Pak Mat, jiran tua dengan topi songkok lusuh dan pintu kayu yang rapuh berkata, "Aisyah, kenapa tak upah Encik Amir?" Tangan dia memang betul-betul jitu. Nama Amir terasa seperti daun kering terhantuk di lantai, ringan tapi penuh makna. Pak Mat beritahu, Amir pernah jaga rumah Makcik Salmah selepas arwah suaminya meninggal dunia sebelum makcik itu jual rumah itu. Dia kenal Bukit Fraser macam garis di tapak tangan. Dia tak pernah tipu, katanya sambil tak berkedip. Beberapa hari kemudian pintu rumahku diketuk. Seorang lelaki berbaju kemeja lusuh, seluar panjang kotor, dan kasut getah yang sudah berdebu berdiri di depan. Dalam tangan dia ada kotak kayu penuh alat-alat, seolah-olah sebahagian dari tubuhnya. "Salam, saya Amir," katanya sambil menanggalkan topi. Aku hulur tangan dan rasa ada sesuatu dalam diriku yang mengikat, seperti gear yang hilang akhirnya berada di tempatnya. "Aisyah," jawabku, "dah dengar pasal kau. Kata orang kau jaga senyuman macam tanam pokok baru." Dia senyum sambil angkat kening. "Siapa yang cakap tu?" "Pak Mat, dia bukan cakap kosong." Angin membawa bau resin dan kopi segar, jadi inilah kebun, ayam, pokok dan semua yang aku tinggalkan tanpa sempat jaga. Kening Amir terangkat sedikit, macam kata-kataku ada maksud yang aku sendiri tak sedar. "Saya akan jaga," katanya tenang. "Tapi hati-hati satu-satu." Sejak minggu itu Amir datang awal, sebelum matahari hilang kabut dari lembah. Aku kenal bunyi langkahnya, hentakan kaki di tanah basah, dan bunyi logam di kotak alat. Kadang aku buka sedikit tingkap bilik tidur untuk dengar irama itu. Potongan rumput yang rapi, bisikan lembutnya pada tanaman seolah-olah tanaman itu membalas. Pada mulanya kami berbual ringkas tentang salad dan herba, sedikit basil kalau ada. Semuanya boleh tumbuh di sini asalkan jaga betul-betul. Lama-kelamaan panggilan Puan hilang. Dia mula panggil aku Aisyah bila nampak aku berusaha lawan serangan ulat daun. Aku pula panggil dia Amir bila beri dia segelas air di beranda selepas pagi yang panas. Hari Jumaat itu, hujan turun lebat. Bunyi titisan hujan di bumbung macam duit shilling kecil jatuh. Aku cuba selamatkan roti gulung yang hampir hangus di tepi oven. Cubaan aku memasak selain dari lauk ibu yang biasa. Tiba-tiba ketukan pintu. Amir berdiri di sana, topi basah dan senyum bersalah. "Hujan tangkap aku. Boleh saya menumpang di sini?" "Masuklah." Aku tolak pintu dengan punggung, tangan penuh membawa dulang. Dia buka kasut getah perlahan-lahan dan duduk bertelanjang kaki dengan stokin wol tebal yang hangat, satu perincian kecil yang buat ruang tamu terasa lebih selesa. Aku pakai baju kurung linen krim, dengan butang kecil seperti mutiara, gelang kulit halus di pergelangan tangan, dan sarung tangan nipis yang aku buka dan letak di singki. Amir pandang dalam-dalam ruang rumahku buat pertama kali. Cawan seramik, lampu tenun, cermin kecil tergantung di dinding. "Wanginya sedap," katanya. "Tipu, roti ini hangus." "Roti hangus pun ada aura." Dia senyum lalu membongkok sedikit ke arah dulang. Dalam posisi itu, tali pinggangnya menonjol di pinggang.
Satu garis yang tak sengaja tapi buat aku terhenti menelan. Kami buat kopi dengan penapis kain lama. Duduk di beranda yang dilindungi, hujan buat tirai perak yang menutupi halaman, sembunyikan pagar dan dunia. Amir pegang cawan dengan tangan besar kasar tapi bersih. Matanya tenang, mata yang tak bertanya tapi ajak aku berehat. Dulu memang nak tinggal sini ke? Saya nak hidup betul-betul, masih belajar. Bukit Fraser ajar perlahan-lahan, tapi bila dah belajar ia untuk selama-lamanya. Aku jawab sambil dia tiup wap kopi. Kami berbual tentang benih, air hujan, dan betapa nama ayam kadang-kadang separuh daripada penternakan. Dia ketawa, kata ayam betina aku mesti dinamakan Siti. Aku gelak sambil rambut yang terlepas dari kerongsang jatuh ke bahu. Tiba-tiba hujan mereda menjadi bisik halus. Jom tengok ayam, ajak Amir. Saya tahu kau suka mereka. Halaman bersinar basah, rumput licin, tanah lembap. Amir buka pintu kandang ayam, lepaskan seekor anak ayam yang paling besar. Cuba tangkap Aisyah. Jangan sampai lari ke dalam sawah, dia gelak kecil. Anak ayam itu terbang ke arahku. Aku hulur tangan, gaun linenku menyentuh lutut, kain melekat di pinggul. Aku tergelincir, dunia berputar. Sebelum aku perasan, tangan Amir memeluk pinggangku kuat. Bukan macam hero film, tapi seorang yang tahu di mana dia harus berdiri. Tangan dia hangat di atas kain nipis, gelangku berdenting halus. Hati-hati, bisiknya dekat telinga, bau resin, hujan dan sedikit madu. Jarinya perlahan-lahan melepas pegangan, tapi tidak terus. Dia tinggal lebih lama daripada yang perlu. Dalam jarak itu, udara berubah, macam daun yang terbalik tunjuk sisi lembutnya. Terima kasih. Aku kata sambil halus luruskan rambut yang liar. Gaun basah berat di pergelangan kaki, di mana stokin nipis berakhir dan kulit terasa dingin. Aku rasa matanya tertumpu sekejap, bukan dengan cara mengganggu, tapi penuh perhatian yang dia gunakan untuk atur takdir. Anak ayam ni memang suka lari, katanya perlahan. Macam sengaja nak masuk kaki kau. Atau nak tengok sama ada kau boleh selamatkan lagi. Kami ketawa, tapi ketawa itu seperti benang halus yang mengikat kami rapat. Anak ayam sudah sibuk mengorek rumput, seolah-olah tiada apa terjadi. Amir tunduk betulkan tali kotak alatnya. Aku perasan lehernya merah dan jari-jarinya menggenggam kayu sedikit lebih kuat. Aku tahu, bukan aku seorang yang rasa ada sesuatu yang tak dapat dijelaskan. Kami berdiri diam, hujan mengetuk bumbung zinc, jauh di bawah bunyi air mengalir. Aku dengan gaun linen basah dan kasut kotor, dia dengan stokin di beranda. Kasut getahnya tersusun rapi di pintu, detil kecil Bukit Fraser, pergelangan kaki yang bersih selepas hujan, tangan dengan sarung tangan yang dibuka dengan satu bunyi klik, topi yang diletakkan di paku. Itu semua sudah jadi pentas. Aisyah, dia mula, kemudian tarik nafas. Ya? Tak ada apa, hanya datang selalu waktu minggu. Aku nak tunjuk macam mana pokok epal berakar. Kalau anak ayam lari lagi, kau tahu? Boleh jadi aku datang. Aku menahan pandangannya. Dalam mata itu ada kesabaran yang buat kau rindu nak balik. Malam itu di bandar aku steril alat dan tulis nota, fikiran aku bau resin dan kain linen basah. Dalam buku nota aku tulis kecil-kecil, Siti untuk ayam betina. Lepas tu, tanpa sedar, aku tambah Rabu aku nak balik awal. Minggu itu panjang macam jalan setapak. Matahari Rabu hangat tapi lembut. Bila aku sampai, Amir membongkok di barisan salat. Belakangnya luas dan tenang. Aku berdiri di pintu lama, angin bawa bau thyme dan tanah lembap. Dia tak berpaling, cuma kata, kau datang, aku janji. Dia bangun perlahan, lap tangan di seluar, dan berpaling. Pandang kami bertemu sekejap, cukup untuk buat keputusan seumur hidup. Dia hulur tuala kapas bersih. Aku senyum. Kadang-kadang yang paling lembut adalah yang paling kuat. Nak buat kopi guna penapis kain? Ya. Nanti aku tunjuk pokok epal. Hujan sudah jadi bau tanah, tapi udara masih ada setengah nafas yang enggan pergi. Bukit Fraser hari itu jernih, matahari menyentuh pokok pain macam pisau hangat pada lilin. Dari perigi lama kedengaran bunyi air yang sabar. Aku pakai baju kurung biru muda dengan butang tersembunyi, blaus putih ketat lengan gebu, rambut diikat dengan reben rendah, leherku digayakan dengan rantai perak halus, hampir jadi rahsia. Kalung kayu dari Bukit Fraser berkilat, simpanan hangat pada kulit. Kasut kulit lembut berikat,
kemudian tukar kasut getah kerana rumput masih basah selepas hujan malam tadi. Amir menunggu di barisan salat, lengan baju digulung, tangan kuat dan bersih. Aku suka tengok tangannya yang cekap memegang tepat pada tempatnya. Dia mula tanpa salam, dengan caranya sendiri. Hari ini kita sambung cangkok pokok epal dan satu baris basil untuk bulan Jun. Kami bentangkan kain di atas tunggul epal lama. Amir hulur pisau tajam, kemudian sarung tangan kapas. Untuk kau, katanya. Tahu kau biasa. Aku pakai, dia senyum. Tangan bersih buat potongan berani. Dia ajar perlahan cara buat potongan berbentuk T, selitkan cangkok, ikat dengan tali. Suaranya lembut dan tenang, bahunya jadi tempat hangat di sebelah aku. Bila pisau aku tergelincir, dia letak tangan di bawah tanganku untuk stabilkan. Bunyi sarung tangan getah menggesel kulit kedengaran kering, hampir suci. Setitik jus keluar dari kulit pokok, dia lap dan ikat pembalut. Siap! Katanya macam ketua yang tak menunjuk. Kemudian dia beri aku apron linen lebar dengan poket depan. Aku letak atas pakaian kerja. Kainnya jatuh cantik, tali pinggang tonjolkan pinggang. Dalam poket aku simpan getah dan benih basil, butiran hijau harapan. Sebelum tengah hari kami turun ke perigi basuh tangan. Air sejuk mencubit jari. Aku angkat tangan ke pergelangan. Rantai perak berbunyi halus. Amir lututnya bersandar pada batu, sudut tembaga di sebelah kiri, tuang air ke tapak tanganku macam ritual, kemudian dia tunjuk tapak kasut getahku. Nanti kau tergelincir lagi, katanya serius. Kau nak selamatkan aku lagi? Kau dah tahu jawapannya. Petang itu, Pak Mat datang dengan bakul anyaman, kuih keria dan cerita dari kampung. Ada serigala di jalan, tapi cuma tengok je, tak buat apa. Duduk di bangku, goyang-goyang badan. Kemudian dia perhati Amir pasang tiang baris tanaman. Kalau ikut cerita, bawah sana ada perigi lama yang dah lama dikunci. Kunci ada dengan Makcik Salma, tapi entah mana dia letak. Malam, ketika matahari tenggelam jadi serpihan amber di bukit, kami susun semula barang di stor. Aku keluarkan kotak lama peninggalan pemilik dulu. Paku berkarat, mesin type dengan 2 huruf hilang, kotak kecil bertulis musim sejuk, dalamnya stokin wall baru, sulaman cantik. Aku pandang senyuman aku buat udara sejuk jadi hangat. Untuk kau, kata Amir. Kalau rumah ni boleh bercakap, siapalah yang dia cerita malam-malam? Malam itu, di beranda kami hidupkan lampu dengan penutup anyaman. Angin menyusup melalui grid kayu. Dari kandang ayam kedengaran suara ayam jantan awal pagi, macam ada yang kacau waktu. Amir sentuh pergelangan kakiku dengan 2 jari perlahan. Boleh? Aku angguk. Dia basuh tangan, lap dengan teliti, sama macam aku buat di klinik, kemudian beri stokin. Aku sarung, bulunya lembut dan sedikit gatal. Rantai perak berdenting halus, kemudian hilang di tepi kain. Keinginan lama aku yang aku tak pernah akui tersusun rapi, tangan bersih, stokin wall selepas hujan, linen yang berbisik di lutut. Semua faham tanpa perlu disebut. Esok pasar diraup, kata Amir letakkan kotak alat di dinding. Jom cari anak pokok dan tanya pasal kunci ni. Ya, jawab aku. 1 pokok plum lama dan 1 ipal untuk baris baru. Malam turun dengan bau papan basah dan thyme. Kami minum teh oregano, wap buat halo di wajahnya. Seketika dia mahu pergi, dia berpaling di pintu. Kalau malam dengar langkah bukan hantu, papan ni ada suara. Tapi kalau takut, hidupkan lampu stor. Aku akan buat. Aku tinggal sendirian, rumah berbisik, setiap paku simpan cerita. Tiba-tiba aku dengar langkah seirama. Bangun tanpa kasut, buka tingkap, nampak kelip-kelip. Antara 2 pokok epal, ada cahaya kecil berkelip. Titik-titik embun di rumput macam manik kaca. Tiba-tiba, kunci pintu belakang berbunyi. Jantungku berhenti, kemudian degup laju. Aku keluar perlahan, kulitku meremang kesejukan. Lampu stor mati, pintu kecil ke perigi lama terbuka sedikit. Amir, bisikku, sunyi, hanya bunyi air menitik dalam baldi. Pagi itu, aku bergegas ke pasar Raub dengan hati yang masih berdebar. Suasana pasar pagi di situ penuh warna-warni, gerai-gerai kecil berbaris, dipenuhi dengan buah-buahan segar, sayur-sayuran, dan kuih-muih tradisional. Aku memilih untuk memakai baju kurung moden berwarna hijau zamrud yang menonjolkan lekuk tubuhku dengan sopan, lengkap dengan tudung satin yang aku lilit kemas di kepala. Kasut balet hitamku hampir tenggelam dalam pasir jalan berdebu, tapi itu tak penting.
Aku tak mau terlepas peluang cari kunci yang mungkin jadi jawaban kepada misteri perigi lama di rumahku. Amir datang menyusul, memakai baju kemeja lengan pendek warna kelabu dan seluar jeans lusuh. Dia kelihatan agak santai tapi matanya tetap tajam memerhati sekeliling. Aku perhatikan betapa tangannya yang kasar itu masih memegang sebilah pisau kecil yang diselipkan di pinggangnya, seperti seorang petani sejati yang sudah terbiasa dengan dunia luar. Kami melangkah ke arah gerai yang menurut cerita Pak Mat menjual anak pokok dan barang-barang lama. Seorang wanita tua dengan kerudung batik tersenyum sinis melihat kami. "Nak cari apa, anak dara?" Aku keluarkan gambar kunci lama yang aku bawa dari rumah. "Ini kunci perigi lama di Bukit Fraser. Makcik ada tahu?" Wanita itu memandang lama, kemudian mengangguk perlahan. "Dulu ada orang datang cari kunci ini. Kata kunci perigi, tapi ramai takut nak buka. Kat sini banyak rahsia. Jangan main-main." Amir memotong dengan nada serius. "Kami nak tahu kebenaran, bukan nak buat kacau." Wanita itu menggeleng, lalu keluarkan sebuah kunci besi berkarat dari bawah meja. "Ini kunci yang sama, tapi hati-hati, perigi itu bukan main-main." Aku ambil kunci itu, terasa berat dan dingin di tangan. "Terima kasih, makcik. Kami hargai. Sebelum kami beredar, aku tak tahan untuk berjenaka. Kalau perigi itu boleh bercakap, mesti dia nak cakap, kenapa asyik kena buka aja?" Amir ketawa kecil. "Kalau dia boleh cakap, kita pun kena belajar bahasa perigi." Di perjalanan pulang, aku rasa ada sesuatu yang berdenyut dalam dada. Kunci itu bukan sahaja membuka pintu perigi, tapi juga membuka pintu dalam hatiku yang lama terkunci. Aku yakin misteri yang menanti di rumah bukan sekadar perigi biasa. Sesampainya di rumah, Pak Mat sudah menunggu di luar dengan secawan teh tarik panas. "Awak dah dapat kunci itu?" tanyanya sambil menghirup teh. Aku angguk meletakkan kunci di atas meja kayu usang di beranda. "Ya, tapi aku rasa ini baru permulaan." Pak Mat tersenyum penuh rahsia. "Bukit Fraser ni banyak cerita, Aisyah. Kadang-kadang tanah ni sendiri boleh jaga rahsia." Amir datang dari dapur, membawa dulang kecil berisi kuih muih. "Kita kena bersedia. Apa yang kita jumpa nanti bukan main-main." Aku pandang mereka berdua, rasa hangat yang aneh memenuhi ruang tamu kecil itu. Di luar, angin sepoi-sepoi bahasa membawa bau tanah basah dan daun pine. Aku tahu perjalanan kami baru bermula dan rahasia perigi itu menunggu untuk dibongkar. Namun, dalam hati aku tertanya-tanya, siapa sebenarnya yang datang malam tadi? Dan apakah bayangan yang aku lihat di pintu perigi? Sesuatu yang lebih besar sedang menanti kami di balik pintu kayu itu, dan aku tak pasti sama ada aku sudah bersedia untuk hadapinya. Malam itu, selepas makan malam yang sederhana, sup cendawan dan ulam raja segar dari kebun kecil kami, aku duduk di beranda sambil memerhati langit gelap yang dihiasi bintang-bintang jauh. Gaun kurung biru gelap yang aku pakai agak melekat pada kulit yang masih basah dari hujan petang tadi dan rambutku yang terurai ditiup angin malam yang sejuk. Gelang perak di pergelangan tanganku berdenting perlahan, mengiringi irama angin yang berbisik. Amir duduk di sebelahku, memakai kemeja flanel merah yang digulung lengan, seluar kasual dan kasut getahnya yang sudah kotor. Tangannya masih terasa hangat ketika kami secara tidak sengaja bertemu pandang. "Tak boleh tidur, soalnya suaranya rendah dan tenang." Aku senyum kecil, rasa macam ada sesuatu yang mengintai, macam rumah ni simpan rahsia yang belum mahu aku tahu. Dia tersenyum sinis, "Kalau rumah ni boleh bercakap, mesti dia kata kau ni suka buat hal." Aku ketawa kecil, kalau betul aku nak tanya dia, "Kenapa asyik aku yang kena jaga?" Dia menggeleng kepala, "Kalau macam tu rumah ni memang pilih kau." Kami terdiam seketika, hanya bunyi serangga malam dan desiran angin yang mengisi ruang. Aku perasan Amir memandang ke arah perigi lama yang terletak di hujung laman. Lampu pelita kecil yang aku letakkan berkelip-kelip, mencipta bayang-bayang aneh di dinding kayu. "Aisyah, esok kita kena buka perigi tu, tak boleh tunggu lagi," katanya serius, menatap mataku. Aku menarik nafas dalam-dalam, merasakan degup jantungku semakin kencang. Aku takut, Amir. Bukan takut pada apa yang akan kita jumpa, tapi takut pada apa yang mungkin tak dapat kita fahami. Dia capai tangan aku, menggenggamnya dengan lembut tapi penuh kekuatan. Kita hadap sama-sama. Bukit Fraser ni tempat kita dan dia perlukan kita. Aku tersenyum, tapi dalam hatiku ada rasa yang tidak dapat aku jelaskan, sebuah firasat yang mengganggu.
Seolah-olah semangat lama yang tersembunyi di dalam tanah itu sedang menunggu untuk dibangkitkan. Tiba-tiba, dari dalam rumah kedengaran bunyi pintu kayu terbuka perlahan. Kami berdua berpaling, tapi tiada siapa di sana. Angin malam membawa bau tanah basah dan daun pine, menandakan sesuatu sedang bergerak, sesuatu yang bukan dari dunia ini. Aku menggigil sedikit, bukan karena sejuk, tapi karena perasaan yang kuat bahwa malam ini bukan sekadar malam biasa. Ada sesuatu yang menunggu kami di perigi lama itu, sesuatu yang sudah lama terkubur tetapi belum mati. Amir menarik aku ke dalam rumah, menutup pintu dengan perlahan. Tidur dulu, Aisyah, esok kita akan tahu jawabannya. Namun, sebelum aku menutup mata, aku teringat akan bayangan yang aku lihat malam tadi. Seorang lelaki tinggi, berbahu lebar, dengan mata hijau yang dingin dan tidak berjiwa. Adakah dia akan muncul lagi? Dan apa sebenarnya yang dia mahukan? Malam itu aku tidur dengan hati penuh persoalan dan mimpi yang samar-samar tentang air yang mengalir, bisikan tanah dan suara perigi yang memanggil namaku. Pagi berikutnya, sinar mentari menyusup melalui celah-celah tirai rumah kayu kami, mencipta corak bayang-bayang di lantai papan yang usang. Aku bangun dengan hati penuh debaran, mengenakan baju kurung moden berwarna terakota yang menonjolkan lengkung tubuhku dengan sopan. Tudung satin merah jambu aku ikat kemas, menambah sentuhan feminin yang lembut pada penampilan pagi itu. Kasut balet hitamku berkilat, namun sedikit berdebu dari perjalanan ke pasar semalam. Amir sudah menunggu di beranda dengan secawan kopi hitam dan sebungkus kuih bakar. Dia memakai baju koko putih yang sedikit berkedut dan seluar kain hitam, kelihatan lebih segar daripada malam tadi. Tatapan matanya penuh tekad ketika melihatku melangkah keluar. "Kopi panas pagi ini untuk wanita yang berani," katanya sambil menyerahkan cawan kepadaku. Aku tersenyum, menyadari betapa kecilnya detik ini, tapi penuh makna. Kami berjalan perlahan ke hujung laman menuju perigi lama. Aku bisa merasakan tanah basah di bawah kaki, bau daun pine dan tanah yang baru diguyur hujan semalam memenuhi udara. Gaun kurungku sedikit tersangkut pada ranting kecil, dan aku sengaja membiarkannya agar langkahku kelihatan anggun meski berada di alam liar. Amir membuka kotak kayu alatnya, mengeluarkan kunci yang kami temui di pasar. Logamnya berkarat dan dingin, terasa berat di tanganku. "Ini saatnya," katanya. Suaranya perlahan tapi penuh keberanian. Aku mengangguk, jantung berdegup kencang. Dengan tangan yang sedikit bergetar, aku memasukkan kunci ke lubang pintu kayu perigi. Bunyi klik yang pelan, tapi pasti membuatkan aku tersentak. Perlahan-lahan pintu itu terbuka sedikit, mengeluarkan bau lembab dan tanah yang lama terkunci. Kami menyalakan lampu suluh dan melangkah masuk ke dalam ruang kecil yang gelap dan berbau tanah basah. Dinding batu yang dilapisi lumut menambah suasana misteri yang menyelubungi. Air mengalir perlahan di dasar perigi, mencipta bunyi gemericik yang menenangkan tapi juga menggetarkan. Tiba-tiba, suara bisikan halus menyelinap masuk ke telingaku, seperti suara air bercakap, "Jaga tanah ini, jangan biar ia hilang." Aku menggigil, dan Amir meletakkan tangannya di bahuku, memberi kekuatan. Di sudut perigi, aku ternampak sesuatu yang berkilat. Dengan hati-hati, Amir mengambil sebuah kotak kecil besi yang tertanam di dalam tanah. Kotak itu berukir halus dengan motif daun pine dan terasa hangat di tangan kami. "Ini mungkin kunci kepada rahasia yang lebih besar," bisik Amir. Aku membuka kotak itu perlahan-lahan, dan di dalamnya terdapat surat lama yang sudah pudar, bersama dengan seutas rantai perak yang berkilauan di bawah cahaya lampu suluh. Ketika aku memegang rantai itu, aku terasa seperti sesuatu menyentuh jiwaku, seolah-olah kisah lama yang tersembunyi di Bukit Fraser sedang mahu menceritakan dirinya sendiri. Tiba-tiba, dari pintu masuk perigi, bayangan samar muncul. Lelaki dengan mata hijau yang dingin itu berdiri menunggu. Aku menahan nafas, merasakan detik yang menentukan telah tiba. Amir memandangku dan berkata, "Kita tak bersendirian di sini." Aku menggenggam erat rantai itu, bersedia menghadapi apa sahaja yang datang. Namun, bisikan air di perigi semakin kuat, seolah-olah memperingatkan sesuatu yang belum kami fahami sepenuhnya. Apa sebenarnya rahasia yang tersembunyi di bawah tanah Bukit Fraser? Dan siapakah lelaki misteri dengan mata hijau itu yang muncul kembali di saat paling genting? Aku tahu, jawaban itu mungkin mengubah segalanya.
Malam menjelang, kabut tipis menyelubungi halaman rumah kayu kami di Bukit Fraser. Aku berdiri di beranda, mengenakan kebaya modern rona ungu gelap yang memeluk tubuh dengan anggun, dipadankan dengan kain batik beralun lembut hingga ke pergelangan kaki. Sepasang subang emas kecil berkilau di telingaku, dan rambutku yang disanggul kemas dihiasi dengan bunga raya segar berwarna merah menyala. Kasut selipar berwarna coklat tua yang aku pakai hampir tidak kedengaran saat melangkah di lantai kayu. Amir duduk di bangku kayu sebelahku, memakai baju Melayu cekak musang berwarna kelabu dan seluar kain hitam. Tangannya masih hangat saat kami saling bertaut pandang dalam keheningan malam yang penuh misteri. Kalau selama ini aku pikir perigi itu cuma tempat air, malam ni aku mula rasa ada sesuatu yang lebih dalam. Bisiknya, aku mengangguk perlahan. Rantai perak tadi, aku rasa macam ada cerita yang belum selesai. Seperti ia memanggil kita untuk tahu lebih. Tiba-tiba, bunyi ketukan halus di pintu kayu membuat kami terkejut. Aku bangun perlahan, langkahku ringan seperti bayang-bayang, dan membuka pintu. Di luar berdiri seorang wanita tua berpakaian baju kurung lusuh berwarna hijau lumut, rambutnya putih, disanggul longgar, matanya tajam, penuh rahasia. Malam sudah larut, tapi kau masih di luar? Bukit Fraser tak suka orang yang tak hormat waktu malam, katanya dengan suara parau. Amir berdiri tegap, kami cuma mencari kebenaran, makcik. Wanita tua itu tersenyum sinis, kebenaran kadang-kadang datang dengan harga yang mahal. Kau bersedia? Aku merasakan udara malam semakin dingin dan aku memeluk diri sendiri. Kami akan hadapi apa saja, makcik. Dia melangkah masuk, membawa sebuah lampu minyak dan sebuah buku kulit yang lusuh. Ini catatan lama dari nenek moyang. Di dalamnya ada petunjuk tentang perigi dan rahasia yang tersembunyi di bawah tanah. Aku mengambil buku itu dengan tangan gemetar, merasakan aura misteri yang mengelilinginya. Kenapa baru sekarang makcik beri kami? Kerana masa sudah tiba, Bukit Fraser mahu kau dan Amir jadi penjaganya. Amir membuka buku itu perlahan. Huruf-huruf lama yang ditulis dengan tinta pudar menari di hadapan kami. Terdapat lukisan peta dan simbol-simbol pelik yang aku tak fahami sepenuhnya. Tengok sini. Amir menunjuk pada satu bahagian. Ada tanda perigi lama dan sesuatu yang tertulis, air yang menghidupkan, tapi juga yang memusnahkan. Aku terdiam, membayangkan betapa dalamnya rahasia yang kami cuba bongkar. Dan ada amaran, aku sambung membaca perlahan. Jangan biar nafsu manusia menguasai air ini, atau ia akan membalas dendam. Wanita tua itu menepuk bahuku dengan lembut. Itulah sebabnya ramai yang takut nak buka perigi ni. Bukan kerana airnya, tapi kerana apa yang tersembunyi di dalamnya. Aku teringat akan bayangan lelaki bermata hijau tadi. Adakah dia penjaga perigi ni? Wanita itu mengangguk perlahan. Dia bukan sahaja penjaga, tapi juga penilai hati. Kalau kau tak bersih niat, air itu akan menolak kau. Aku menelan air liur, jantung berdegup kencang. Jadi apa yang perlu kami buat? Jaga tanah dan air ini dengan hati yang tulus. Jangan biar dunia luar merosakkan keseimbangan. Amir dan aku saling berpandangan, tahu bahawa perjalanan kami bukan sekadar menjaga kebun dan rumah kayu, tapi menjaga suatu warisan yang lebih besar. Ketika wanita tua itu pergi, aku terdengar bisikan angin yang membawa kata-kata, "Jangan lupa Aisyah, rahasia yang kau cari bukan hanya tentang air, tapi tentang siapa kau sebenarnya." Aku memandang Amir, dan dalam matanya aku nampak jawapan yang belum terungkap, dan janji untuk bersama meneroka misteri yang mengikat kami berdua. Malam itu kami berdua berdiri di bawah sinar bulan, dengan hati yang berat tetapi penuh tekad. Bukit Fraser sudah mula membuka tirainya, dan aku tahu kisah kami baru bermula. Pagi yang dingin menyapa Bukit Fraser dengan kabut tebal menyelimuti lembah. Aku melangkah keluar dari bilik, mengenakan baju kurung moden berwarna biru laut yang menyentuh lutut, dipadankan dengan selendang sutra berwarna krim yang aku lilit longgar di sekitar leher. Kasut selipar kulit coklat muda melangkah perlahan di atas lantai kayu yang dingin, sementara rambutku yang hitam beralun lembut terurai menampilkan kesan anggun, namun sederhana. Amir sudah menunggu di luar dengan membawa beberapa bekas plastik berisi benih dan alat berkebun. Dia memakai baju t-shirt hijau lumut dan seluar jeans lusuh, tampak bersahaja namun penuh semangat. Matanya yang tajam tetap memancarkan kehangatan, terutama ketika menatapku. "Kita mulakan hari ini dengan tanam benih baru," katanya sambil tersenyum.
Aku mengangguk, menerima bekas plastik berisi benih selada dan daun ketumbar. Kami berjalan ke kebun kecil di belakang rumah, di mana tanah masih lembab dan bau segar tanah basah menusuk hidung. Sambil menanam benih, aku perasan Amir memerhatikan aku dengan pandangan penuh makna. Aisyah, kau tahu tak, menjaga tanah ni bukan sekadar kerja fizikal. Kau kena dengar, rasa, dan hormat tanah ni. Dia ada jiwa, macam kita. Aku tersenyum malu sambil menyapu rambut yang terjatuh ke depan wajah. Kalau tanah boleh bercakap, mesti dia nak cakap, jangan pijak saya dekat sini. Amir ketawa kecil. Betul juga tuh. Kadang-kadang aku rasa tanah ni macam makcik cerewet. Kami terus bekerja, tangan kami bersentuhan beberapa kali ketika mengatur baris tanaman. Sentuhan itu memberi getaran halus yang membuat pipiku memerah. Aku cuba menahan senyum, tapi Amir sudah pandai membaca perasaanku. Kalau tanam pokok, kena sabar, sama macam jaga hati, katanya lembut. Aku menunduk, membiarkan angin pagi menerbangkan helaian rambut. Suasana sunyi hanya diiringi bunyi burung dan langkah kami di tanah basah. Tiba-tiba, bunyi enjin motosikal memecah keheningan. Di jalan kecil, kendaraan lama berwarna merah marun meluncur perlahan. Aku kenal siapa yang memandu, Spas, lelaki yang aku lihat malam sebelum ini dengan jaket kulit dan topi lusuh. Dia menoleh ke arah kami, matanya penuh dengan niat yang aku belum fahami sepenuhnya. Amir memandang ke arahnya dengan waspada, tangan mengepal perlahan. Dia datang lagi, bisik Amir. Aku merasakan suasana menjadi tegang, seperti angin yang berubah arah tanpa amaran. Spas memberhentikan motosikalnya, menurunkan topi dan melangkah ke arah kami. Senyumannya masih sinis dan penuh rahasia. Kau macam tak faham, Aisyah. Air bawah tanah ni bukan untuk dijaga, tapi untuk dikuasai, katanya dengan suara berat. Amir melangkah ke hadapan. Bukit Fraser bukan tempat untuk orang tamak. Kau kena pergi sebelum keadaan jadi lebih buruk. Spas ketawa kecil dan mengeluarkan sesuatu dari poket jaketnya, sebuah alat kecil berkilat yang menghasilkan bunyi ketukan aneh. Kalau kau fikir kau boleh halang aku, kau silap besar. Aku menggenggam erat tangan Amir, merasakan kehangatan dan kekuatan di dalamnya. Kita tak akan biarkan kau rosakkan apa yang kita jaga. Perbalahan itu terhenti apabila terdengar suara dari jauh, suara wanita tua yang kami temui malam sebelumnya, memanggil dari balik pokok pain. Jangan biarkan nafsu manusia menguasai air ini, hentikan sekarang juga. Suasana menjadi tegang, dan kami tahu pertarungan antara kebaikan dan kejahatan di Bukit Fraser baru sahaja bermula. Aku memandang ke arah Amir dengan tekad membara. Kita harus bersiap sedia. Ini bukan hanya tentang air, tapi tentang nyawa dan warisan. Di kejauhan, bayangan gelap bergerak perlahan, dan aku tahu misteri Bukit Fraser masih menyimpan rahasia yang lebih gelap dan dalam daripada yang aku sangka. Senja menjelang di Bukit Fraser, langit berwarna jingga keemasan memantul di permukaan air perigi lama. Aku berdiri di tepi laman, mengenakan baju kurung moden berwarna merah bata yang membalut tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan selendang sutra hitam yang aku lilit longgar di leher. Rambutku yang hitam berkilau dibiarkan terurai, melambai-lambai ditiup angin petang yang sejuk. Sepasang anting-anting emas kecil berayun lembut mengikuti setiap gerakan kepala, menambah sentuhan feminin yang halus. Amir muncul dari dalam rumah, membawa 2 cawan teh tarik panas. Dia memakai baju kemeja berlengan panjang berwarna biru laut yang dilipat kemas, seluar khaki dan kasut getah hitam yang sudah agak lusuh. Senyuman lembutnya membuat hatiku berdebar tanpa sebab yang nyata. Kopi panas untuk wanita kuat yang tak pernah kenal penat, katanya sambil menyerahkan cawan kepadaku. Aku tersenyum dan menerima cawan itu, merasakan kehangatan yang bukan hanya dari minuman, tapi juga dari kehadiran Amir di sisiku. Terima kasih, Amir. Kau memang pandai manjakan hati. Dia ketawa kecil. Mana boleh biar kau tak kuat, nanti siapa nak jaga kebun dan rumah ni? Kami duduk di bangku kayu di beranda, memandang ke arah perigi yang berkilau di bawah cahaya senja. Suasana tenang, seolah-olah alam pun turut mendengar bisikan rahsia yang kami simpan. Tadi aku terfikir, mungkin perigi ini bukan sahaja tempat air, tapi juga tempat kenangan, aku berkata perlahan. Amir mengangguk. Betul, setiap titis air membawa cerita lama, kisah orang yang pernah hidup di sini. Mungkin juga cerita kita. Aku memandangnya dengan mata yang sedikit berkaca-kaca.
Kadang-kadang aku rasa macam apa yang kita hadapi ini lebih besar daripada kita. Dia menggenggam tanganku dengan lembut. Kau tak perlu hadapi semua ni seorang diri, Aisyah. Aku ada. Detik itu, aku terasa hangat yang sukar dijelaskan. Seperti gelombang kasih sayang yang menyelubungi jiwa. Aku membalas genggamannya, membiarkan diri terbuai dalam kehangatan yang jarang aku rasai. Namun, tiba-tiba, angin malam bertiup kencang, membawa bau tanah basah dan daun pine yang kuat. Aku mengerutkan dahi, merasakan sesuatu yang tidak kena. Dari kejauhan, terdengar suara ketukan di pintu pagar kayu. Aku berdiri, melepaskan genggaman Amir dan melangkah perlahan ke arah pintu. Hati berdebar, aku membuka pintu dengan tangan bergetar. Di luar berdiri seorang lelaki muda dengan jaket kulit hitam, wajahnya serius dan matanya memancarkan tekad. Dia memperkenalkan diri sebagai Faiz, seorang waris lama yang datang membawa berita penting tentang perigi dan tanah Bukit Fraser. Kau mesti berhati-hati, katanya dengan suara tegas. Ada pihak yang tak mahu rahsia perigi ini terbongkar. Amir melangkah ke depan. Kami akan jaga tanah ni, Faiz. Tak kira apapun yang berlaku. Faiz mengangguk. Bagus, tapi ini baru permulaan. Aku datang untuk menawarkan bantuan tapi juga amaran. Aku berdiri di antara dua lelaki itu, merasakan beban tanggung jawab yang semakin berat. Namun, dalam kelemahan itu, aku juga menemui kekuatan baru yang muncul dari kasih sayang dan persahabatan. Malam itu, di bawah sinar bulan penuh, kami bertiga berdiri bersama, bersedia menghadapi apa sahaja yang akan datang. Bukit Fraser bukan sekadar tempat, ia adalah rumah, sejarah, dan misteri yang menunggu untuk diungkap, dan aku tahu kisah kami masih jauh dari selesai. Pagi yang redup di Bukit Fraser membawa sejuk yang menyegarkan. Aku melangkah keluar rumah dengan mengenakan baju kurung moden berwarna putih gading yang memeluk tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan tudung chiffon berwarna kelabu lembut yang aku lilit kemas di kepala. Kasut Mary Jane hitam yang aku pilih hari ini membuat langkahku terasa ringan di atas lantai kayu yang sedikit beralun. Amir sudah menunggu di beranda, memakai baju polo hijau lumut dan seluar slek hitam. Matanya penuh tekad dan senyumnya menghangatkan pagi dingin itu. Kita ada kerja penting hari ini, katanya sambil menghulurkan peta lama yang kami dapat dari buku catatan wanita tua itu. Peta itu penuh dengan tanda-tanda dan tulisan tangan yang sukar aku fahami sepenuhnya. Namun, Amir menunjukkan satu kawasan berhampiran perigi lama yang ditandai dengan simbol aneh. Kawasan ini mungkin tempat asal air perigi mengalir. Kalau kita faham alirannya, kita boleh jaga lebih baik, jelasnya. Kami bersiap-siap, memakai sarung tangan kulit dan membawa peralatan berkebun serta lampu suluh kecil. Aku memilih untuk memakai seluar panjang kain hitam dan baju kurung labuh berwarna coklat tanah, supaya lebih bebas bergerak di kawasan hutan kecil di belakang rumah. Langkah kami menyusuri denai hutan yang dipenuhi daun-daun kering dan ranting patah. Bau hutan yang segar dan suara burung berkicau menemani perjalanan. Namun aku tidak dapat menahan rasa was-was yang semakin kuat. Tengok sini. Amir berhenti di sebuah aliran kecil air yang mengalir jernih di antara batu-batu. Ini mungkin cabang air yang menyambung ke perigi kita. Aku tunduk, menyentuh air yang dingin dengan jari. Rasa sejuknya menembusi kulit, membawa ketenangan, tetapi juga sesuatu yang lebih dalam, seolah-olah air itu menyimpan jiwa sendiri. Tiba-tiba dari balik pokok seorang lelaki muda muncul dengan langkah yakin. Dia memakai jaket hitam dan seluar jeans, wajahnya tegas dan matanya penuh rahasia. Aku kenal dia, Spas. Kau ingat kau boleh jaga semua ni tanpa gangguan? Suaranya tajam. Amir berdiri tegap. Bukit Fraser bukan tempat untuk orang tamak macam kau. Spas ketawa sinis. Aku datang bawa sesuatu yang kau tak sangka. Dia mengeluarkan alat kecil dari poket, alat yang mengeluarkan bunyi getaran aneh. Aku rasa tanah di bawah kaki bergetar sedikit. Kau main-main dengan kekuatan yang kau tak faham, Amir memberi amaran. Tiba-tiba, dari arah lain, Faiz muncul dengan langkah cepat. Berhenti. Kau tak faham apa yang kau mainkan. Pertengkaran itu terhenti seketika. Faiz menjelaskan bahawa alat yang dibawa Spas boleh mengganggu aliran air bawah tanah dan menyebabkan kerosakan yang tidak dapat diperbaiki. Kita perlu bekerjasama untuk lindungi Bukit Fraser,
Faiz berkata tegas. Aku menyadari bahwa konflik ini bukan sahaja soal tanah dan air, tapi soal keseimbangan antara manusia dan alam yang semakin rapuh. Kami bertiga berdiri bersama, bertekad untuk menjaga rahasia dan keindahan Bukit Fraser daripada tangan yang salah. Namun, aku tidak dapat menghilangkan perasaan bahwa sesuatu yang lebih gelap sedang mengintai, menunggu saat yang tepat untuk muncul dan menggoncang dunia kami yang damai ini. Dengan hati yang penuh tekad dan sedikit keraguan, aku tahu bahwa perjalanan ini belum selesai, ia baru sahaja bermula. Malam itu, angin dingin menyusup masuk ke dalam rumah kayu kami di Bukit Fraser. Aku duduk di beranda, mengenakan baju kurung modern berwarna ungu gelap yang membalut tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan tudung satin hitam yang aku lilit kemas di kepala. Gelang tangan perak yang aku warisi dari nenek berkilauan lembut ketika sinar lampu beranda menyentuhnya. Kasut balet hitamku terletak di sebelah, sementara kakiku yang telanjang menyentuh lantai kayu yang dingin. Amir duduk di sebelah, memegang secawan teh panas. Baju Melayunya berwarna putih bersih, lengan digulung kemas, memperlihatkan lengan yang berotot dan tangan yang sudah terbiasa dengan kerja keras. Matanya memancarkan kehangatan dan kekuatan. "Kau rasa kita dah hampir dengan jawapan sebenar, Aisyah?" tanya Amir perlahan. Aku mengangguk. "Tapi aku takut, Amir. Apa yang kita hadapi bukan sekadar misteri biasa. Ada kuasa yang lebih besar, lebih gelap." Dia menggenggam tanganku. "Kita tak akan hadapi sendiri. Aku akan sentiasa ada di sisimu." Saat itu, terdengar ketukan perlahan di pintu. Aku bangun, membuka pintu dengan hati-hati. Di luar berdiri Faiz, wajahnya serius dan penuh kecemasan. "Ada sesuatu yang kau perlu tahu," katanya tergesa-gesa. Kami mengundangnya masuk dan dia menceritakan tentang perancangan pihak luar yang mahu menguasai air bawah tanah untuk kepentingan sendiri. Mereka sanggup lakukan apa sahaja, termasuk mengabaikan keselamatan alam dan penduduk tempatan. "Kita kena bertindak segera," Amir berkata tegas. Aku merasakan beban tanggung jawab semakin berat. Namun dalam keletihan itu, aku juga menemukan kekuatan baru, kekuatan cinta, persahabatan, dan tekad untuk melindungi rumah kami. Kami merancang strategi, menggunakan pengetahuan dari buku catatan lama, dan bantuan Faiz untuk melindungi perigi dan tanah di Bukit Fraser. Malam itu, aku duduk termenung di beranda, memandang ke langit gelap yang dipenuhi bintang. Angin malam membawa bisikan lembut, seolah-olah alam menyampaikan doa dan harapan. Tiba-tiba, bayangan samar melintas di luar rumah. Aku menahan nafas, merasakan kehadiran sesuatu yang tidak dikenali. Adakah itu bayangan lelaki bermata hijau yang sering muncul dalam mimpiku, atau ancaman baru yang lebih berbahaya? Dengan hati yang berdetak kencang, aku tahu bahwa perjuangan kami belum selesai. Bukit Fraser masih menyimpan rahasia yang menunggu untuk diungkap, dan aku harus bersedia menghadapi apa sahaja yang datang. Dalam keheningan malam itu, aku bisik pada diri sendiri. Aku tidak akan biarkan tanah ini jatuh ke tangan yang salah. Aku akan jaga Bukit Fraser walau apapun risikonya. Subuh yang dingin menyelimuti Bukit Fraser dengan kabut putih yang tebal, membalut rumah kayu kami dalam keheningan misteri. Aku berdiri di beranda, mengenakan baju kurung modern berwarna merah marun yang memeluk tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan tudung shifon hitam yang aku lilit kemas di kepala. Tanganku memegang rantai perak yang pernah kami temui di perigi lama, dingin namun penuh makna. Kasut kulit hitamku terletak rapi di sisi, sementara kakiku yang telanjang menyentuh lantai papan kayu yang sejuk. Amir muncul dari dalam rumah memakai kemeja putih dan seluar hitam, wajahnya serius namun penuh ketenangan. Matanya menyiratkan tekad yang tidak tergoyahkan. "Kita harus buat keputusan sekarang, Aisyah," katanya perlahan. "Kunci ini bukan sekadar membuka pintu perigi, tapi juga membuka pintu masa depan." Aku menatapnya, jantung berdegup kencang. Semalam, saat aku terjaga, aku merasakan getaran aneh di rumah ini, seolah-olah sesuatu sedang bangkit dari tidur panjang. Perigi lama di halaman berbisik dalam gelap, memanggil namaku dengan suara yang hanya aku yang boleh dengar. Rahasia yang kami jaga selama ini semakin hampir terungkap, dan dengan itu datanglah bahaya yang belum kami duga. Tiba-tiba, dari jauh terdengar bunyi enjin motosikal yang semakin dekat. Aku tahu siapa itu, Spas dan kumpulannya. Mereka tidak akan berhenti sehingga mereka memiliki apa yang mereka inginkan.
Amir menggenggam tanganku erat. Kita hadapi bersama, Aisyah. Bukit Fraser bukan sekadar tanah, ia adalah nyawa kita. Dalam sekelip mata, lampu-lampu dari motosikal-motosikal yang berderet menerangi malam yang gelap. Bayangan-bayangan bergerak menuju rumah kami, membawa ancaman yang nyata. Aku menarik nafas dalam-dalam, merasakan kekuatan dari rantai perak yang tergantung di leherku. Ini bukan hanya tentang perigi atau air, aku bisik. Ini tentang siapa kita dan apa yang kita perjuangkan. Amir mengangguk, senyumannya penuh keyakinan walaupun bahaya mengintai. Saat langkah kaki mendekat dan suara-suara keras mula memenuhi udara, aku tahu bahwa cerita kami di Bukit Fraser belum berakhir, ia baru bermula, dan di balik kabut pagi yang menyelimuti, sebuah janji terpatri dalam jiwa untuk melindungi tanah, air, dan rahasia yang tersembunyi di dalamnya, tidak kira apapun harga yang harus dibayar. Bukit Fraser menunggu dan aku bersedia untuk menghadapi takdir yang menanti di hadapan. Apakah rahasia sebenar di balik perigi lama itu? Siapakah lelaki bermata hijau yang sering muncul, dan mampukah Aisyah dan Amir mempertahankan Bukit Fraser daripada ancaman yang semakin dekat? Semuanya akan terjawab dalam babak seterusnya.